Cek. Bismillah, bismillah. Bismillah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah. Testing 1, 2, 3. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin. نبينا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، اللهم اجعل ما نتعلم حجة لنا ولا علينا. وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Selamat kembali kepada program Mai Mengaji Sekali. Alhamdulillah, syukur kepada Allah SWT kerana dengan limpah kurnianya dapat kita meneruskan program-program yang bermanfaat di Pertubuhan Al-Khadim, di channel AKY Media dan secara online, secara offsite, secara online dan secara onsite pun ada sekarang. Alhamdulillah, kami sudah kembali onsite. Cuma program ni online sajalah ya. Program Mai Mengaji Sekali online, online base. InsyaAllah kita akan teruskan dengan episod yang ke-24, Surah At-Takwir. Surah At-Takwir, satu page juga. One whole page. Cuma ayatnya pendek-pendek. Dan kita cuba habiskan insyaAllah hari ini. Selepas kita baca dan kita akan bahaskan hukum-hakam tajwidnya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس
والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين وما هو بقول شيطان رجيم فأين تذهبون إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. Okay, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, surah At-Takwir, Idza Syamsu Kuwirat. Mari kita tengok hukum-hakam tajwidiyah yang kita boleh dapat daripada surah At-Takwir. Surah At-Takwir majoriti pada hujung-hujung ni, pada awal-awal kita dapat ada hams. Hams untuk ta dan hams untuk sin. Tapi yang jelas dekat ta ni lah. Ha, sebab kita kena Allah. Dia lebih zahir sebab dia ada sifat dua, iaitu pertama sifat syiddah, dia berhenti, ha, jarayan dan saut berhenti, lepas tu kita ada bunyi, ha, dia punya hams. Mari kita tengok. Idza syamsu kuwirat, sangat senang. Dhal, jangan lupa, atraful lisan ma'a thanayal musyrifah, ha, thanayal ulia. Dha, idha idhash, ha, idhash. So masuk terus dekat shin, ha, tak ya idhash, idhal shams. Okay, so idhash terus masuk dekat shin, ha, sifat tafashi. Idhash shamsu mimmati, ha, ini ada idhar syafawi lah. Shamsu okay, jelaskan bunyi mim dia. Idhar mim, ha, yakunu idhar, takunu idharan. Okay, kuwirat, kuwirat, waw, jangan lupa emphasiskan bunyi syaddah dia. Kuwirat, jangan kuwirat, ha, jangan kuwirat, kuwirat. Dia macam ada, ha, anda kena tunjuk bahawa dia ada syaddah di situ. Kuwirat, ra mufakhamah tebal, rat, dan ada hams di sini. Wa idhan nujumu, wa idhan, terus masuk. Wa idha, dhal, jangan lupa keluarkan lidah sedikit, ha, letak di bawah gigi kacip atas, sama dengan yang awal lah. Iza, wa iza, setiap kali jumpa iza, allazi semua, jangan lupa keluarkan lidah. Wa idhan nujumu, ni ada gunnah musyaddadah, wajibul gunnah, maka bagi masa lama sikit, ha, tak cukup dua harakat, ha, seperti mana kita baca, mana kita kita pernah baca guna musyaddadah ataupun guna wajibul guna ni dua harakat. Sebab anda baca dua harakat, mesti baca ada dua harakat saja. Wa idhan nujumu, so dah tak cukup. Sebab dua harakat idha ni kena sama dengan
kalah kalah lah kalah dua harakat lah kita kata runah tu kan. So wa idzan nujumu, maka dia tak cukup. Maka anda kena buat bukan kiraan runah ni dengan harakat. So anda kena kadar panjang dia tu depends on anda punya kelajuan bacaan. Wa idzan nujumu, bagi lama sikit. Wa idzan, emphasize dia punya runah. Nujumun, okay, jim. Jim kadang-kadang kita tidak menjaharkan dia. Dia huruf yang majhura. So jangan nujum. Okay, jadi macam shin, nujumu. So kita kena pastikan bunyi dia ja. Dia ada syiddah dan dia jahar. Nujum, nujum. Okay, nujumun, ada nun sakinah di sini. Bertemu dengan kaf. Hukum nun sakinah bertemu dengan kaf, ikhfa hakiki. Apa dia punya alamat dia? Alamat dia nun tidak ada tanda sukun di atasnya. Dan apa cara kita nak buat? So maka kita bersedia nak sebut kaf. Nujumun kadarat. Mung keluar dekat hidung. Keluar dekat hidung bunyi runnah. Wal runnah tu makhrajul khayshum. Kadarat. Nada hams juga. Hams. Hams. Okay, hams. Wa idhal jibalu suyirat. Sama juga, idhal. Tapi ini alif lam qamariyah lah. Apa beza alif lam qamariyah, alif lam syamsiyah, alif lam qamariyah, al. Kita sebut lam tu dengan jelas. Alif lam syamsiyah, terus skip shin tu. Apa huruf-huruf alif lam qamariyah? Abri, hajjaka wa khaf aqimah. Wa idhal jibalu suyirat. Jibalu. Sangat senang sini. Hams di sini juga. Wa idhal isharu utilat. Isharu. Surah ni kena tebal lah. Isharu'u. So macam ain dengan ra dengan ain ni. Agak suka sikit nak sebut. Sebab ru'u. Maka berhati-hatilah kalau baca slow lagi bagus. Wa idzal 'isharu 'utilat. Lepas ain ni, ain jangan ditebalkan ya. Kemudian masuk dekat ta. Ta ni tebal. 'Utilat. 'Utilat. 'Utti dengan utilat, utilat. Itu dah jadi ta, utilat. 'Utti ti. Dia ada sifat ta ni kita ada panggil dia ada sifat al-itbaq. So dia huruf yang mutbaqah. Itbaq ni maksudnya anda kena tempelkan lidah semua di atas langit-langit. Ti, ti. So masa sebut tu bagi tebal. Ti. Walaupun dia kasrah. Dan hams di sini juga. Hams. Wa idhal wuhushu hushirat. Di sini shin yang kedua ni, yang shin ni, dia tidak panjang. Bukan wa idhal wuhushu hushirat. Hati-hati. Jangan letakkan mat di sini. Dia tak ada mat di sini. Satu harakat saja. Wa idzal wuhushu hushirat. Hushira. Hushira. Nipis-nipis tebal. Hushira. Lepas tu dekat ta ni hams jadi lembut balik. Hushirat. Muraqqaqah. Wa idzal biharu. Wa idzal biharu sujjirat. Wa idzal biha. Zal muraqa sama juga sini idza idza kita tengok semua semua idza wa idza wa idza wa idza wa idza sama saja keluarkan lidah za jangan wa iza wa iza izazul bukan izazul wa idza wa idzal biharu ha ya akhi ya ukhti ya ya ammi ya ammati ha bukan biha. Ha ni kena, macam mana nak bezakan ha dengan ha? Ha kena kompres. Wasatul halq. Di pertengahan tekak ha. Kalau ha biasa, dia lepaskan saja H macam biasa. Dalam bahasa Melayu ada, dalam bahasa Inggeris ada. Harimau. Hendak. Apa lagi? Handal. Ha. Tapi kalau ni, bahasa Arab ada dua. Ha dengan ha. Maka pastikan anda dapat bezakannya. Biharu. Sujirat. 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 So kalau jim,
Anda kena sekat gamnya sujirat. Ha? Bagus. Jangan sujirat. Ha? Seperti mana saya sebut di atas ini. Jim dia adalah huruf syiddah kan? Huruf syiddah juga. Apakah huruf-huruf syiddah? Ajid, qatin, bakat. Sujin ada juga, jim ada. Maka di sujirat. Maka dikuatkan bunyi dia. Sujirat. Wa idza dhal sama juga. Idzan nun musyaddada. Pastikan anda bagi masa lebih sikit. Nama dekat sini banyak namalah. Gunnah musyaddada, apa wajibul gunnah. Samalah. Dudu tu sama saja hukumnya. Nufusu zuwijat sama juga ada syaddah. Zuwijat, jangan zuwijat. Beza zuwijat dengan zuwijat. Beza kan? Sebab apa? Kita nak tunjukkan bahawa di sini ada ada syaddah. Ada syaddah. Jat. Wa idzal mu wa idzal mau. Di sini ada sifat lin, mau. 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 Dah tu. Di sini mat, mat badal. Apa-apa hamzah yang memdudah yang dipanjangkan maka dia jadi mad badal. Mau'udatu su'ilat. Su'ilat. Sangat lembut semua. Sebut dengan lembut. Bi'ayyi. Bi'ayyi. Nampak? Jangan bi'ayyi. Bi'ayyi. Jangan. Jangan bagi dia terbuka terus. Kita kena pastikan bunyi ada. Bi'ayyi dham. Bi'ayyi. Bi'ayyi. Okey. Dham di sini. Nampak ada nun ni yang ada atas dia ada mim ni maksudnya nun nun sakinah, nun yang mati. Selepas dia ada ba. Maka macam mana nak buat? Ini hukum dia, nun mati penunggang ba ada satu hukum saja yakni al-iqlab. Iqlab ataupun qalb, al-qalbu. Dua-dua boleh lah, dua-dua boleh. Tapi yang lebih afsah adalah qalb. Qalb tak apa tapi penggunaan iqlab dah famous, tak ada masalah guna al-iqlab. Dhambin. So macam mana nak sebut ni? Nun mati, nun sakinah di tukar bunyi jadi mim. Mim yang mati. Dan kita kekalkan gunnah dia. Dhambi. Okey. So perhatian nak sebut iqlab ni, jangan dikemam mulut tu dengan ketat. Contoh macam dhambi. Jangan tekan. Just tutup je. Ada dua option lah. Ada dua option dekat sini. Khilaf kan. Jangan gaduh-gaduh. So anda nak buat azam buka sikit pun tak apa. Furjah kan. Ada furjah boleh. Kalau tutup pun boleh. Tak ada masalah. Jangan di gaduh-gaduh. Okay? Janji anda baca dengan gunnah. Dengan gunnah dan zambi. Okay? Sebab setengah guru dia akan ajar dengan furjah. Buka mulut sikit. Nah, setengah guru dia tak ada. Dia kata furjah ni tak ada lah. Furjah tu maksudnya pembukaan mulut sedikit yang contoh macam letak sedikit kertas kan. Letak kertas. Zambi macam tu. Okay. Baik. Tanwin. Bing. Jumpa dengan qaf. Ni hukum dia. Ikhfa haqiqi. Dan apa alamat dia? Alamat dia. Dia punya tanwin tidak selari. Maka kalau tanwin tak selari. Kita kata kita bersedia nak sebut huruf selepasnya. Yang ni qaf. Maka dhambing terus masuk kat qaf. Dhambing qutilat bing. Okey, kesalahan di sini selalunya orang dia tarik lap dia jauh, dia corner dia jauh. Dhambing. Okey, jangan bing, tak perlu bing. Terus masuk bing. Dhambing qutilat. Sebab apa kita kalau kita perasan gunnah tu yang tebal. Sebab qaf ni huruf yang mufakhamah, yang tebal. Maka kita kena tafkhimkan, tebalkan, beratkan bunyi gunnahnya. Zambing, bing, seolah-olah anda bersedia nak sebut qaf tu. Okay. Qutilat wa idha suhufu nushirat. Ini senang. Suhufu. Di sini fu pun pendek ya. Bukan suhufu nushirat. Bukan suhufu. Fa dia satu harakat sahaja. Wa idha suhufu nushirat. Wa idha sama'u kushitat. Sangat senang.
tak perlu nak bahaskan lagi. Wa idzal jahimu su'irat. Jahim ha bukan ha. Su'irat. Di sini ada su'. Ha, perasan kalau anda perasan ada bunyi saut al-khafi kan? Su'irat, dia ada sikit bunyi. Jangan su'irat. Jangan anda langsung potong bunyinya. Dia kena ada keluar bunyi sedikit. Ha, sebab apa? Ain bukan huruf syiddah. Ha, huruf yang sifat ni ada tiga sifat yang anda kena tahu. Ha, dalam kategori ni, yang ni pertama syiddah lah. Syiddah. Kemudian dia punya opposite dia adalah ar-rakhawah. Ar-rakhawah. Rikhun. Okay. Dan pertengahan dia, dia ada at-tawasud ataupun bainiyah. So apa fungsi apa beza dia? So syiddah ni dia punya iktimat pada penggantungan pada makhraj dia tu kuat. Jadi dia boleh memutuskan bunyi suara terus. Kalau kita sukunkan dia. Contoh macam ain. Contoh macam qaf. Contoh qaf iq aq kan, anda terus potong bunyi dia aq. Macam hamzah yu minun kan, dia ada potongan terus suara, tak boleh jalan lah. Ha, jarayan dia as-saut tu sudah di dah inhibas, dah ditutup. Okey, kemudian yang lawan ni adalah rakhawah kan. Rakhawah ni maksudnya ada jarayan ni saut. Maksudnya tak, kalau anda matikan dia pun dia masih ada keluar bunyi. Contoh macam ya ai kan, ai ada, still ada bunyi keluar. Dia tidak putuskan bunyi suara tu. Tapi ada di antara rakhawah dengan syiddah ni ada satu sifat dia panggil bainiyah ataupun tawassut. Tawassut maksudnya dia ada dua-dua elemen. Maksudnya dah tutup habis, iktimat dia kuat pada iktimat pada makhraj dia kuat, tapi dia still keluar bunyi. Dia keluar juz'un lah, kadang-kadang dia keluar sebahagian bunyi. Contoh seperti nun. An nun kita dah tutup dah dekat lidah ni, kuat betul. Al dekat telinga langit al, tapi keluar dekat hidung. An, so dia ada dua-dua. Dia ada jarayan ni as-saut dan dia ada imhibas dekat sini. So dia keluar kat satu bahagian. Dia keluar juz'un. Juz'un maksudnya dia keluar sebahagian je suara. Contoh seperti ain juga. Contoh seperti ain. Contoh su' dia ada keluar sikit. Dia macam tak keluar full. Dia keluar sebahagian bunyi ain tu. Okey. Tu dia panggil bainiyah. Apa huruf-huruf bainiyah ni? Huruf-huruf tawassut ni. Lin, Umar. Kan? Siapa yang belajar sifat huruf tahulah. Lam, nun, ain, mim, ra. Baik. So nak tahu lebih lanjut, kena belajar tajwid. Boleh sign up dekat akademi tajwid kita ataupun banyak tempat yang jual yang mengajar tajwid. Kalau sisters tu boleh join T-Mac kan, T-Mac tajwid mid easy. Okay, wa idzal jan, tapi kita punya akademi dah intake dah tutup, dah dua kelas dah terlepas lah. So insyaallah tunggu intake yang akan datang. Wa idzal jannatu uzlifat. Janna nun musyaddada, bagi masa uzlifat. Okay, zai pastikan anda bezakan dengan sin. Uslifat. Setengah orang dia tidak emphasize bunyi z. Uz. Dia kena bunyi z. Bukan bunyi us. Uslifat. Bukan. Dia uslifat. Ni tak sampai separuh lagi ni. Mana separuh? Okey. Alimat nafsum ma ahdarat. Alimat. Hams. Nafsum. Okey. Tanwin bertemu dengan mim. Apa hukum dia? Idgham. Idgham apa? Idgham ma'a gunnah. Okey, tu tanwin dia, apa dia punya alamat dia? Tanwin dia berbentuk 99 ataupun double dhamma. Dia panggil double dhamma. Guna term baru lah, double dhamma. Wow, kan? Double dhamma. Kemudian apa dia punya fungsi dia? So bila kita tengok double dhamma ni, kita kata bersedia nak sebut huruf selepasnya, yakni mim. So nafsum. Dan alamat dia, mim ni ada tanda sabdu, ada tanda syaddah kan, ada tanda syaddah. Syaddah lain, syiddah lain.
Syaddah ni tanda tu lah, sabdu tu. Syiddah sifat tu, sifat yang kuat tu kan, yang menutup jarayan as-saut tu. Ah, so kena bezakan eh. Bagus kita belajar term-term tajwid yang sebenar yang digunakan oleh para ulama turun-temurun. Sebab apa? Sebab nanti kalau kita belajar lebih tinggi, progress, kita faham. Kalau tidak, kalau awal-awal, bolehlah. As a beginner, bolehlah kita pakai sabdu semua kan. Tapi kita kena tahu dia punya term yang sebenar, term syar'i dia kan, term yang dipakai kaedah dalam dalam tajwid yang sebenar. So kita kata tanwin yang 99 ni, kita bersedia nak sebut mim. Nafsum. Dan tanda syaddah ni, kita kata tadi, apa? Menandakan maksudnya dia idgham, tapi idgham yang kamil, idgham yang sepenuh. Maksudnya anda boleh terus lompat masuk dekat mim. Nafsum. Nafsum. Tak ada bunyi nun dah. Nafsum. Okay. Ma, nampak tak ada tanda? Ada tanda mat di sini. Tanda mat, confirm 4 atau 5 harakat. Anda boleh pilih 4 atau 5 harakat. Ma ahdarat. Tapi, kita nak tahu apa nama hukum dia. Ini mat apa? Inilah dia panggil. Ha? Kita tengok. Hamzah dia berada bersama kalimah ni ataupun dia berbeza. Kalau kita ni, oh, ma satu perkataan, ahdarat satu perkataan. Maka, ini kita sebut munfasil. So, apa yang munfasil? Jaiz munfasil. Mat jaiz munfasil. Munfasil maksudnya terpisah lah. Munfasil. Munfasil. Itulah cara dia nak tahu bahawa sama ada dia munfasil ataupun muttasil. Muttasil apa? Muttasil, hamzah tu berada pada kalimah yang sama dengan mat tu. So, ini terpisah kan? Hamzah ni ahdarat kalimah lain. Ma kalimat lain. Baik. So ini mad jaiz munfasil. Apa praktikalnya? 4 atau 5 harakat dipanjangkan. Ma ahdarat. Macam nak panjangkan? Dengan kadar anda menyebut huruf tu 4 atau 5 kali. Ma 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 ma. Okey. Nafsum ma ahdarat. Okey. Fala okey, sekarang kita dah habis dah. Part yang ta kan, part-part yang hams untuk ta semua dah dah settle. Sekarang kita masuk dekat sin pula. Okey, fala uq. Ini pun sama dengan tadi mad jaiz munfasil, jaiz munfasil. Kadang-kadang orang tu tukar mad jaiz muttasil, mad wajib munfasil. Dia tak boleh tukar-tukar, jangan tertukar. Jadi mad jaiz mesti munfasil. Fala uqsimu. Ni 4 atau 5 harakat. 4 atau 5 harakat. Uqasimu. Uqa. Qalqalah. Qalqalah. Walau bagaimanapun, qalqalah ni anda kena tebalkan. Sebab apa? Sebab qaf ni huruf yang bersifat tebal lah. Bersifat tafkhim, mufakhama. Uqa. Jangan uqa. Dia tak boleh uqa. Kalau aba boleh. Aja. Ada boleh. Tapi qaf dengan ta tak boleh. Aka. Dia kena. Jadi uqa kan. Uqa. Uqa dia ke arah fathah, dia arah fathah sikit dengan ke arah dhamma. Uqa, uqasimu, uqa, qa, uqasimu, uqasimu. Bil khunnas, uqasimu bil khunnas. Nun ghunnah musyaddadah, wajibul ghunnah. Nun yang bersabdu, nun yang tasydid, yang syaddah, maka bagi masa. Al-jawa. Ni macam mana nak sebut ni? Ni tak ada tanda kan? Al ke il ke ul? So, rule yang senang. Kita tengok sama ada dia alif lam ta'arif ataupun tidak. Alif lam macam de kan? De. So, ada al alif lam. Maka kita kata al lah. Al-jawaril kunnas. Ri. Tarkik. Tarkik maksudnya lembut. Ra. Apabila dia fathah ataupun dhamma. Ra. Ru. Maka dia tebal. Tapi bila dia kasrah, dia akan jadi ringan. Jawaril kunnas. Nun musyaddadah. Bagi masa. Jangan laju di sini. Dan perhatikan bila berhenti dekat ujung ni, sin ni. Pastikan anda emphasize bunyi lah. Khunnas. Ni al-jawaril kunnas. Dia macam...
qul a'udhu bi rabbin nas. Kan ada? So maka anda kena emphasize bunyi tu. Wallayli idha as as. Ain, ain. Ain sin, ain sin. As, as. Okay. Ha? A dengan as, as. Dia ain. As, as. Sama dengan makhraj dia dengan ha. Ha yang tadi kita sebut tadi yang kena compress kan. Ain pun sama. Ain pun kena compress. Mana dia punya makhraj dia? Makhraj dia dekat wasatul halq. Dekat anda perasan. Mana tak perasan pun, tak nampak pun. Tapi kalau tengok dalam apa, autonomy, autonomy kan, dalam cross section mulut kepala ni, dia ada di bawah lidah kita, ada dipanggil mizmarul lisan, epiglottis. Epiglottis tu yang menyekat kan. So bila dia, bila dia punya ruang udara tu sempit, maka bunyi itulah role dia untuk bunyikan ai ni. Dia macam menyekat sikit pengaliran suara pada pada tekak tu. As, as, was, subhi, was, wa, jangan was, subhi, ya, akhi, ya, ukhti, wa, was, subhi, wa, jangan was, was, subhi, sebab wa bukan tebal, bukan wa, wa, hati-hati menebalkan wa, was, subhi, subhi, ba ada qalqala, qalqala, sughra, sebab, apa, apa sebab sughra, sebab di tengah-tengah kalimah, ni bukan di hujung kalimah. Wa ya idza tanaffas, idza tanaffas, tanaffas, senang-senang saya kena habis cepat. Innahu nun musyaddada wajibul gunnah, apa lagi nun musyaddada lah kan, nun musyaddada, lepas tu gunnah musyaddada pun boleh, okey, wajibul gunnah. Innahu hu di sini jangan lupa panjangkan, macam biasa dua harakat saja sebab ada waw kecil di sini. Apa hukumnya? Hukumnya nama dia mad juga. Mad apa? Mad silah. Ha, mad silah yang mana satu? Mad silah sughra. Sughra. Maksudnya mad silah yang yang kecil. Ataupun mad silah qasira. Samalah. Ha, tak ada masalah. Anda nak guna mad silah qasira atau mad silah mad silah qasira ataupun mad silah qasira, mad silah saghira. Saghira. Saghira kecil, qasira pendek. Okay. So dua harakat saja, harakatan faqad. Laqawlu rasulin karim. Qawlu bukan bukan qawlu. Okey, qaf it is mufakham, tebal. Laqa not laka, laqawlu no, laqa, laqawlu, laqawlu rasulin karim. Kalimat rasul, intabih, intabihu fi fi sin, la tufakhim ha, bukan rasul, bukan rasul, rasul sin, sin, rasulin karim. So fokuslah dekat sin ni ya, fokus at sin, don't rasul, not rasul, not sad, it's sin, rasulin karim. Okay, so we see here tanwin. Tanwin bertemu dengan kaf. Apa hukum dia? Ikhfa hakiki. Ikhfa hakiki. Tanwin bertemu. What is the alama? Alamatuhu. Anna tanwin dia tak selari. Dia macam tu. Dia kena selari dan dia kerana dia tidak selari. So jadi. So alamat dia tak selari. Maka kalau tak selari kita kata bersedia nak sebut kaf ni. Lingkari. Maksudnya bunyi. Asalnya bunyi rasulin karim, tapi sebab ada tanwin bertemu dengan kaf, jadi rasulin ling. Make sure you pronounce with the gunnah from the nasal cavity. Ni ring karim, rasulin karim. Okay, make sure sebab if you tak asal cakap English. Okay, kalau kita tutup hidung. Rasulin. Habis bunyi dia. Ha, habis bunyi dia tak ada. Sebab dia tutup terus dekat sini. Kaf. Kaf dengan qaf. Ikhfa yang yang paling lemah. Tak apa. Kalau anda nak baca lebih lanjut, kena join kelas tajwid.
Zi quwwatin in. Tanwin meets ain. Tanwin bertemu dengan ain. What is the hukum? What is the hukum here, brothers and sisters? It is izhar halqi. Why? Because ain is one of the huruf of izhar. Quwwatin 'inda. So the alamat is the tanwin is salari. Tanwin dia salari. Bi quwwatin 'in. So there's no quwwatin 'in. No. Just jelaskan nun tu, bunyi tanwin tu. Quwwatin 'inda. So dia punya konsep is by default everything is izhar. Everything is izhar. Okay, dia punya default dia al-aslu. Al-aslu azhar. Zi quwwatin 'inda. And then the next one, nun mati, nun sakinah bertemu dengan dal. Nun sakinah bertemu dengan dal, hukum dia ikhfa juga, ikhfa hakiki. 'Inda, 'inda. Eh? 'Inda. Macam mana nak ni? Macam ni position dia tang right before dal, makhraj dal. 'Inda. Jangan, okay, jadi ikhfa seperti mana kita sebut, jangan diizharkan. 'Inda, 'inda, dan jangan diidghamkan. 'Idda. Nah, kalau if it's ikhfa, if it's idgham, 'idda, 'idda, 'idda. But if it's izhar, 'inda. No, we have to do in between. Kita kena pronounce in between. 'Inda. Not izhar, not idgham, but in between. That's why we call it ikhfa. Okay, sebab itu kita sebut dia ikhfa. Dhil arshi makin. Dhal, dhil. Dhil arshi. Okay, ra. Ra yang sukun, sakinah. Sebelum dia berbaris fathah ataupun dhamma, maka anda kena tebalkan dia. Ar. Dengan ar. Dengan ar. Ar. Arshi. Ra. Mufakhama. Ra sakina mufakhama. Ha? Arshi makin. Muta'in thamma amin. Tanwin dengan sa, ikhfa hakiki. Alamat, what is the sign? Dia punya sign dia, tanwin dia tak selari. It's not parallel. See, it's not parallel. It have to be. Yeah, it's not parallel, maka anda kena gunnahkan dia, gunnah. Muta'in, just before kita nak sebut sa, muta'in thamma, jangan muta'in, jangan terus masuk dekat sa. Muta'in thamma amin. Mim musyaddadah, mim musyaddadah, mim musyaddadah. Gunnah, wajib gunnah. So bagi masa kat situ. Thamma amin. Wa ma sahibukum bimajnun. Mim sakinah. Mim sakinah ni after mim sakinah ada ba. So hukum dia apa? Hukum dia ikhfa bukan hakiki. Ikhfa syafawi. Ikhfa syafawi. Semua hukum yang mim sakinah dia panggil syafawi lah. Syafawi, syafawi. Sebab apa? Makhraj mim pada syafatan lah, pada bibir. So alamat dia mim tidak ada tanda khalian an sukun, anis sukun, anin alamat sukun, an alamatis sukun. So sahibukum bimajnun, wa ma sahibukum bimajnun. How to pronounce, macam mana nak pronounce ikhfa syafawi? Okay. Kenapa dia jadi ikhfa syafawi? Katakanlah kalau anda izharkan dia sahibukum bimajnun, sahibukum bimajnun, you have to pronounce dua kali sahibukum bimajnun. So tak senang, susah nak sebut macam tu. Kalau anda idghamkan dia sahibukum bimajnun, itu idgham. Izhar sahibukum bimajnun. Tak cantik. Kalau dia idgham, sahibukum bimajnun. That is idgham. So,
why it is ikhfa. So they say ikhfa is between idgham and idhar. So sahibukum bimajnun, kum bimajnun, sama juga macam case iqlab. You can leave some space pun boleh, tak ada masalah. Furja sahibukum boleh, tak ada masalah. Tapi apa yang saya belajar, what I've learned before from our sheikhs, they say don't have to open, tak perlu furjah, tak perlu. Sebab dia ikhfa lah, ikhfa maksud ikhfa ni itulah khilaf dekat perkataan ikhfa lah. Ikhfa ni maksudnya di antara izhar dan idgham, maka antaranya bukanlah sahibukum ataupun sahibukum bimajnun. Maka ikhfa dia adalah sahibukum dekat hidung keluar. Pastikan guna tu ada sahibukum. Jangan sahibukum kaz, dia panggil kaz, al-kaz ufam, tak boleh. Tak boleh di kemam kan. Okey. Dia tutup saja. Okey. Walau kau ada maklumat nak habis dah. Hold on, Okay, teruskan. Let's continue. Walaqad ra'ahu bil ufuqil mubin. Walaqad adal. It is qalqalah sughra. Walaqad ra'ahu. Jangan sebut walaqad ra'a. Sebut walaqad ra'ahu bil ufuqil mubin. Walaqad ra'a. Bagi dia ada continuity. Walaqad ra'a. Jangan putuskan walaqad ra'a. Okey. Ra'ahu. Hamzah yang mamdudah, mad badal. Mad badal. Mad badal. Bil ufuqil mubin wa ma huwa 'alal ghaibi bidhanin wa ma huwa 'alal ghaibi bidhanin lin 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 ya ataupun waw maddiyah yang mati before dia, sebelum dia berbaris fathah, apa-apa huruf pun tak kisah. Bidhanin da, bukan bidonin, bukan bido, bidha makhraju ad-dad. Lisan dipanggil apa? Allahumma salli ala Muhammad. Sisi lidah, sisi lidah. Sisi lidah. The side of the tongue. Bo. Aisara minha aw yumnaha. Is either you say it with the left, using the left, bo, or the right. Bo. So bi bo, bi bo. Bo. Also dia ada sifat itbaq kan. So maksudnya anda kena tempelkan semua lidah dekat atas langit-langit. Saya nak tunjuk lah. Bo, bo. Jangan bido, bido, kiri atau kanan. Hafatul lisan. Ya subhanallah. Wadadu min hafatihi idwaliyah adrasa min aisara minha am yumnaha. Dad is using the hafatul lisan, is either the left of the right of the tongue, sandakan pada gigi geraham, adras, gigi geraham. Wa ma huwa biqawni syaitanir rajim. Sangat senang, syaitanir rajim. Okay, nun ni bukan nun syaitan, ni tanwin lah. Tanwin, at-tanwin yuqabil ar-ra. Jumpa dengan ra, maka dia jadi apa? Hukum dia idgham. So you kena masuk dekat ra tanpa di runnahkan. Kita kata kaedah dia lam dengan ra je tak perlu didengungkan. So syaitanir rajim. Nir rajim. Don't say syaitanir rajim. No. Jangan buat macam tu. So lam dengan ra tak perlu ada gunnah. Syaitanir rajim. Nir rajim. Tak perlu ada elongation. Ini yang panggil hukum idgham bila gunnah. Ataupun bighairi runnah. Ataupun
biduni gunnah. Sama saja hukum semua, tiga-tiga itu nama dia sama. Fa aina tadhhabun, fa aina tadhhabun, senang lah. In huwa illa dhikrun lil alamin. Emphasize kaf dhik rul ru ra tafkhim mufakhama tebal rul lil alamin. Kita tengok sini tanwin, tanwin jumpa lam, maka hukum dia idgham, idgham bila gunnah. Kita kata lam dengan ra no gunnah. What is the alamat? Alamat dia ni 99. Ha, wow wow, adhama adhama, dhikrul lil alamin without gunnah. Liman syaa minkum, nun sakinah jumpa dengan shin, hukum dia pun sama, ikhfa hakiki. Banyak ikhfa hakiki. Sebab apa hukum ikhfa hakiki banyak? Sebab huruf dia ada 15, so kekerapan untuk jumpa dengan limbah huruf lagi banyak lah kan, lagi lagi kerap. So liman syaa, liman syaa, nun alamat dia apa? Alamat dia tidak ada tanda pada nun, bersedia nak sebut shin sini. So jadi man syaa dengan birunnah, yusahibuhu bilghunnah, liman liman syaa, syaa. Kalimat syaa, every time kalau kita jumpa dia dekat dalam Quran, syaa, ma syaa, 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 kehendak kan, he wills, liman syaa, whatever he wills, dia kehendak, mengkehendaki, maka ini hukum dia wajibul gun, wajibul guna, mat wajib mun muttasil, mat wajib muttasil, mat wajib muttasil. So how do we analyze whether it is mad wajib muttasil or mad jaiz munfasil? The hamzah, this one, eh? This boy, this huruf plays an important role. If it's inside the kalimah, inside the same kalimah, but so it is a, ia adalah mad wajib muttasil, ittisal, sambung. Kalau macam tadi dia terpisah, dia jadi munfasil. Minkum, nun musyad, nun sakinah, nun sakinah with kaf, ikhfa hakiki. Alamat nun khalian an anis sukun, an alamatis sukun yang kepala ha tu tak ada. Minkum, so particularity minkum, yusahibuhu bil gunnah. Minkum ai nun, nun sakinah jumpa ya, nun sakinah berjumpa ya, apa hukum dia? Hukum dia bukan ikhfa, hukum dia idgham, idgham ma'a gunnah. Yang bila gunnah ada lam dengan ra saja, so ma'a gunnah ya. So ma'a gunnah maksudnya kena dengung lah. So ayyastaqim, ayyastaqim, ay kan, ay. What is the alamat? Alamat dia apa? Nun tak ada tanda, there's no tanda on nun, there's no sukun on nun, maka sedia nak sebut ya dengan dengung. Ay yastaqim, kalimat yastaqim bukan yastaqim, yastaqim qaf. Wa ma tasha'una, sya mad wajib muttasil, muttasil mad wajib muttasil, mad wajib muttasil. How to pronounce 4 to 5 harakat? Panjangkan saja 4 to 5 harakat. Wa ma tasha'una illa, illa mad jaiz munfasil. Sebab hamzah dia dekat kalimah yang lain. Illa ay yasha, yasha, again yasha kan, jumpa lagi yasha. Kalimat ni adalah mad wajib muttasil. Hamzah dia bersama dengan kalimah yang sama. So muttasil. Ha? Mad wajib muttasil, mad jaiz munfasil, mad wajib muttasil. Okey, nama dia lain tapi practically sebut, panjangkan 4 to 5 harakat. Tak ada masalah. Sangat senang. Betul? Okey. Ayyasha. Okey, nun musyaddadah, nun musyaddadah. Nun sakinah sini. Bertemu dengan ya, maka kita kata sama dengan ni, nun musyaddadah, nun, nun sakinah dengan ya. Nun sakinah dengan ya, hukum dia
idgham ma'a gunnah. Idgham ma'a gunnah. What is the alamat? Alamatuhu nun khalian an harakat. Ini sukun. Tak ada sukun tu. Maka standard dia tu, kita kata, if nun tak ada sukun ni, kita bersedia nak sebut ya. Sebenarnya sebut ya. I, not an. Tapi sebut I. Yusahibuha bi gunna. Yusahibuha an-nun bi gunna. Rabbil alamin. Alhamdulillah, habis. InsyaAllah, we will open for the recitation part. Anybody interested? Kenapa saya sebut bahasa Inggeris? Campur-campur lah kan, sebab ada viewers macam daripada orang tak faham bahasa Melayu je. Okay, let me start the... Okay, boleh click to the description below if you want to recite the surah. Kalau anda ingin baca surah At-Takwir bersama saya, tafadhal, mashkura. Oh, ada orang dah tunggu. Masya Allah, masya Allah. Admit all. Puan Noni dan Wan Fazila. Tafadhalu. Tafadhala. Kan, dua orang. Assalamualaikum. Hello. Assalamualaikum. Puan Noni. Masya Allah, Puan Aisyah ada. Ummu Anisa pun ada. Masya Allah, masya Allah. Hello Puan Noni, tak dengar? Ke saya punya ni? Rosak. Hello? Dengar tak? Tak kuat lah. Puan Noni tak dengar. Boleh dekat sikit dengan mic. Buat tak dengar. Hello. Tak kuat lah puan. Hello? Kenapa dia? Sekejap eh. What happened eh? Cuba siapa-siapa yang lain cakap dalam ni. Open mic. Oh, dia tak kuat lah. What? Ah, cuba cakap. Ustaz. Okey. Alhamdulillah. Okey. Tafadhal puan Puan Noni. Puan Noni. Saya baca penuh ke, ramai orang tu baca half je lah. Ya. Yeah, kalau tu kita akan stop lah mana. InsyaAllah. Okey. Saya mula eh? Ya, tafadhali. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا النجوم انكدرت وَإِذَا الْجِبَالُ سُوِّرَتْ وَإِذَا الْجِبَالُ سُوِّرَتْ يَبْ وَإِذَا الْعِشَارُ عُطِّلَتْ وَإِذَا الْعِشَارُ عُطِّلَتْ وَإِذَا الْعُطُّ
Wa izal ushirat. Wa izal biharu jirat. Okey, baik-baik sebut za tu. Wa iza. Wa izal. Yep. Wa izal biharu jirat. Biha. Ha. Wa izal biharu jirat. Yep. وَإِذَا النُّفُوسُ زُوِّجَتْ زُوِّجَتْ وَإِذَا النُّفُوسُ زُوِّجَتْ زُوِّجَتْ يب وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ بِأَيِّ ذُنْبٍ قُتِلَتْ ذَا ذَنْبِ بِأَيِّ ذَنْبِ قُتِلَتْ bukan bukan zam zam bi ayyi dhanbin bi ayyi dhanbin qutilat wa idza suhufu nushirat ah fu tu pendek je suhufu nushirat wa idza suhufu nushirat wa idza sad wa idza suhufu nushirat yep وَإِذَا السَّمَاءُ كُشِطَتْ وَإِذَا الْجَحِيمُ سُعِّرَتْ وَإِذَا الْجَنَّةُ أُزْلِفَتْ عَلِمَتْ نَفْسٌ مَا أَحْضَرَتْ فَلَا أُقْسِمُ بِالْجُدِّ فَلَا أُقْسِمُ بِالْغُنَّسِ فَلَا أُقْسِمُ فَلَا أُقْسِمُ بِالْخُنَّسِ الْجَوَارِ الْكُنَّسِ وَاللَّيْلِ إِذَا أَسْأَسَ وَالصُّبْحِ إِذَا تَنَفَّسَ إِنَّهُ لَقَوْلُ رَسُولٍ كَرِيمٍ لَقَ لَقَوْلُ لَقَوْلُ bukan bukan laka لَقَ لَقَوْلُ إِنَّهُ لَقَوْلُ رَسُولٍ كَرِيمٍ yep ذِي قُوَّةٍ عِنْدَ ذِي الْعَرْشِ مَكِينٍ Muta'im summa amin. Thamma. Muta'im summa amin. Thamma amin. Ma tu pendek je. Muta'im summa amin. Wa ma sahibukum bimajnun. وَلَقَدْ رَآهُ بِالْأُفُقِ وَلَقَدْ رَآهُ بِالْأُفُقِ الْمُبِينِ وَلَقَدْ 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 رَآهُ بِالْأُفُقِ الْمُبِينِ وَمَا هُوَ عَلَى الْغَيْبِ بِضَانِّينَ Bidhanin. Bidhanin. Wa ma huwa alal ghaibi bitanin. Wa ma huwa alal ghaibi bitanin. Bidhanin. Betul, betul. Wa ma huwa alal ghaibi bitanin. Bidhanin. Wa ma huwa bikhawlin. Syaitanir rajim. Li tu pendek je. Wa ma huwa biqawli syaitani. Wa ma huwa biqawli syaitanir rajim. Fa aina tazhabun. In huwa illa zikrun lil alamin. Liman syaa minkum ay yastaqim bukan yastaqim yastaqim q qim
liman syaa minkum ayyastaqim. Ha, bukan yastaqim. Bukan ya kim. Yas yastaqim. Ya, yeah, tebakan sikit kim. Teruskan. Yas yastaqim. Yep, yep. Wa ma tasyauna illa ay yasha Allahu rabbul alamin. Hasbuk. Masya-Allah, ahsant. Jazakallah. Waalaikum. InsyaAllah Puan Noni bagus. Okay. So Puan Noni punya qaf tu kena hati-hati sikit. Kadang-kadang bunyi macam kha. Wala kha. Kadang-kadang bunyi macam wala kha dia. Dia kena wala qa. Qa. Q. Qa. Qa. C-O-R-E. Qa. C-O-R-E. Qa. Oh, okay. Qa. Yeah, that. Itu dia. Okay. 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 Baik. Ahsan. Yes. Baik. Kita ada. Siapa yang masuk tadi ya? Puan Fazila dulu kan? Ya, okay. Puan Fazila dulu lah. Lepas tu baru Mas Linda. Puan boleh Linda. Kan Mas Linda? Okay, saja Alhamdulillah. Okay, boleh. Okay. Saya cuba Ustaz. Assalamualaikum. Assalamualaikum. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. إذا الشمس كورت وإذا النجوم قدرت. وإذا نجوم ada guna situ bukan qaf di kaf kadarat. وإذا النجوم كدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وَإِذَا الْوُحُوشُ حُشِرَتْ وَإِذَا الْبِحَارُ سُجِّرَتْ وَإِذَا النُّفُوسُ زُوِّجَتْ. Hati-hati Puan, dia bukan wa'iza, wa'idha, dha. وَإِذَا النُّفُوسُ زُوِّجَتْ. Kat nun ni, nun, every time jumpa nun musyaddada, nun yang sabdu ni, kena lama sikit. وَإِذَا وَإِذَا النُّفُوسُ زُوِّجَتْ مثل. وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ بِأَيِّ ذَنبٍ قُتِلَتْ وَإِذَا الصُّحُفُ نُشِرَتْ وَإِذَا وَإِذَا نُرِي مَنْ وَإِذَا تَدِي وَإِذَا وَإِذَا الصُّحُفُ نُشِرَتْ يب. وَإِذَا السَّمَاءُ كُشِطَتْ كُشِ كُشِطَتْ تَدِي كُشِطَ كُشِطَتْ كُشِطَتْ yes. وَإِذَا الْجَحِيمُ سُعِّرَتْ وَإِذَا الْجَنَّةُ أُزْلِفَتْ عَلِمَتْ نَفْسٌ مَا أَحْضَرَتْ فَلَا أُقْسِمُ بِالْخُنَّاسِ. Dekat sini dia berhenti, dia tak ada alif. So dia kena pendek je. Bil khunnas. فَلَا أُقْسِمُ بِالْخُنَّاسِ الْجَوَارِ الْكُنَّاسِ وَاللَّيْلِ إِذَا عَسْعَسْ وَالصُّبْحِ إِذَا تَنَفَّسْ إِنَّهُ لَقَوْلُ رَسُولٍ كَرِيمٍ ذِي قُوَّةٍ إِنْدَ ذِي الْعَرْشِ مَكِينٍ. عِنْدَ ni ada gunnah. عِنْدَ ذِل صاحبكم بمجنون ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين وما هو بقول شيطان رجيم.
Liman ada guna. Ai tu pun sama ada guna. Ai yastaqim. Ai yastaqim. Wa ma tasha'una illa an yasha'a Allahu rabbul alamin. Masya-Allah, ahsant. Barakallahu fik. Jazakallahu khairan. Wa iyyakum. Siapa Puan Masinda? Okey, tafadhali. Okey. Saya mula ustaz Ya, yeah, tafadhali. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idzas syamsu kuwirat wa idzan nujumu kadarat wa idzal وَإِذَا الْجِبَالُ سُيِّرَتْ وَإِذَا الْعِشَارُ أُطِّلَتْ وَإِذَا الْوُحُوشُ حُشِرَتْ وَإِذَا الْبِحَارُ سُجِّرَتْ وَإِذَا النُّفُوسُ زُوِّجَتْ وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ بِأَيِّ ذَنبٍ قُتِلَتْ وَإِذَا الصُّحُفُ نُشِرَتْ وَإِذَا السَّمَاءُ كُشِطَتْ. Puan punya hams tu jangan banyak sangat. Dia sikit je. Nushirat. Macam tu je. Okay. Nak ulang yang mana ustaz ni? وَإِذَا الصُّحُفُ. وَإِذَا الصُّحُفُ نُشِرَتْ. Yep. وَإِذَا السَّمَاءُ كُشِطَتْ. Yep. وَإِذَا الْجَحِيمُ سُعِّرَتْ. وَإِذَا الْجَنَّةُ أُزْلِفَتْ عَمِلَتْ نَفْسٌ عَلِمَتْ نَفْسٌ مَا أَحْضَرَتْ فَلَا أُقْسِمُ بِالْخُنَّسِ الْجَوَارِ الْكُنَّسِ وَاللَّيْلِ إِذَا عَسْعَسَ وَالصُّبْحِ إِذَا تَنَفَّسَ إِنَّهُ لَقَوْلُ رَسُولٍ كَرِيمٍ. Ah, kalau kaf ni dia punya gunnah dia tak tebal. Rasulin Karim. Okey. إِنَّهُ لَقَوْلُ رَسُولٍ كَرِيمٍ. Ah, dia Rasulin dia tak boleh ke depan, dia kena ke belakang. Rasulin L I N K Ling Karim. Okey. Ha. Rasulil Karim. Rasa tak puan buat dia macam tebal kan? Rasul yang dia tak boleh leong. Rasuling ling L I N K ling. Lidah tu pergi dekat tepi bahagian kiri kanan atau dia sekat terus dekat kaf tu. Rasuling tapi yang hidung dia keluar. Rasuling. Innahu laqawlu rasulil karim. Ya, better. Zi kuwatin 'inda dhil arshil makin. Ain arshi makin. Zi kuwatin 'inda dhil arshil makin. Dia arshi tak ada shil. Shi makin. Shi makin. Okay. Zi kuwatin 'inda dhil arshil makin. Muta'in thumma amin. Wa ma sahibukum bimajnun. Walaqad ra'ahu bil ufukil mubin. وَمَا هُوَ عَلَى الْغَيْبِ بِظَنِّينَ وَمَا هُوَ بِقَوْلِ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ فَأَيْنَ تَذْهَبُونَ إِنْ هُوَ إِلَّا ذِكْرٌ لِلْعَالَمِينَ لِمَنْ شاء
Bukan Hakim. Yes, Taqim. Q. Okay. Liman sya'a minkum an yastaqim. Wa ma tasha'una illa an yasha'a Allahu Rabbul alamin. Masya Allah. Ahsant. Sadaqallahul azim. Bagus. Masya Allah. Cuma puan hati-hati kat ta tu dia punya hams tadi tu dia tak perlu banyak sangat, dia uzlifat ada sikit dia dengan tadi apa ustaz yang ikhfa tu kan, yang apa kaf, betul rasuling dia kalau bukan huruf yang tebal macam qaf ke ta dia, dia tak tebal, dia nipis. Minkum anta ada mil tebal, the mil. Dia macam layak lah yang kapu ustaz. Mil, mil. Tu mil. Maksudnya dah tekan kat bahagian. Jangan lah. Jangan angkat lidah belakang. Ha. Ming, ming. Just sebab nanti masuk kat huruf qaf tu ustaz eh. Betul, betul. Okey. Ustaz boleh tak nak tanya soalan? Ya saya. Tafadhal. Ustaz kalau kita baca doa kan, hukum tajwid tu dia perlu panjang ke pendek? Maksud saya tak macam kan macam kita baca doa macam masuk tak macam la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu kan la kuntu minaz zalimin kuntu itu ayat tu kan, itu ayat Quran, tapi kalau dia nak baca segi doa tak ada masalah lah. Tak ada masalah kalau, subhanallah wa bihamdi ataupun subhanallahi wa bihamdihi tu kena sambung ke atau kita boleh matikan? Sebaiknya sambunglah, kalau tengah sambung macam subhanallahi wa bihamdi. Kalau hujung tak payah sambunglah. Wa bihamdi tak payah sambung. Subhanallahi wa bihamdi. Okey. Lagi ustaz macam kita kan baca zikir petang ustaz kan? Ya betul. Betul. Okay, subhanallahi wa bihamdihi ke atau kita matikan bihamdi adada khulkihi ke adada khulkihi? Boleh mana-mana. Berhenti lagi cantik lah. Kalau setiap kali nak berhenti tu, kita just wakafkan je lah. Aridkan sukun. Subhanallah bihamdih. Ataupun kalau nak berhenti tanpa mewakafkan pun boleh. Tak ada masalah. Subhanallah bihamdihi. Yang la ilaha illallah wahdahu la syarikalahu ke syarikalah? Yang cantik berhenti la syarikalah lah. La syarikalah. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in. Masuk huruf qaf ke atau mati je in qadir? Wa ala kulli syai'in qadir. Boleh lah. Cuma dia tak ada pemanjangan syai'in qadir. Tak perlu. Tak wajib lah. Tapi jangan panjang. Macam tu start lah. Memang secara naturalnya ikhfa ni semua ada dalam bahasa Arab. Cuma Quran ni emphasize on the panjang tu. Memanjangkan runan tu. Contoh macam nuju mungkadarat. Tapi bahasa Arab ada nuju mungkadarat, tapi dia tak sebut panjang je tu. Nuju mungkadarat tak ada. Anta tak sebut. Anta sebut anta. Tapi ada sedikit ikhfa tu. Ya, tidak ada pemanjangan runah di situ. Faham. Okay. Jazakallah khair ustaz. Wallahu'alam. Waalaikum. Barakallahu fiik. Yang ada sekarang siapa ya? Siapa yang masuk tadi? Saya tak ingat. Aisyah kot rasa. Okay pun Aisyah. Kita baca separuh-separuh lah sebab nak azan dah. Boleh tak Puan Aisyah? Okay. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi. Okay. Saya rasa baca setengah Nanti Ustaz beritahu kat mana nak berhenti. Baik. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم إذا الشمس كورت وإذا النجوم كدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وَإِذَا الْبِحَارُ سُجِّرَتْ وَإِذَا النُّفُوسُ زُوِّجَتْ
Wa idza mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Puan punya hams tu, sorry, kalau boleh ya, hams tu jangan ke arah sin, dia kena ke arah ta. Zuwijat. Oh. Ha. Oh, alright. Hmm. Bi ayyi dhanbin qutilat. Yep, yep. Kuat, kuat lagi. Jangan, bukan kuat, tapi dia bukan qutilat. Yeah. Itu dah macam sin. So dia kena ke arah ta, qutilat. Ha tu. Qutilat. Ya, yeah, okay, sikit je betul. Ha. Sikit je. Okey. Hmm. Bi ayyi dhanbin qutilat wa idza as-suhufu nushirat wa idza as-samaa'u kushitat wa idza al-jahiimu su'irat. Dah ke? Sampai sini, Ustaz? Sampai, teruskan lagi, sikit lagi. Alright, okay, bismillah. Wa idza al-jannatu uzlifat. Ah, situ tak ada, tak ada, tak ada tu pula. Okey. Wa idza jannatu uzlifat. Last. Alimat nafsum ma ahdarat. Hasbuk. Masya-Allah, ahsan. Okey. Masya-Allah puan, masya-Allah bagus. So, hati-hati dekat hams tu. Jangan bunyi ke arah sin. Ha, hamsta. Okay, hams dia kuat sikit kan? Dia punya, bukan kuat sikit, dia kena bunyi ke arah ta. Zuwijat. Bukan zuwijat. Zuwijat. Ha, betul. Ah, okay, okay, okay. Mm-mm. Alright. Alright. Terima kasih, Ustaz. Sama-sama, sama-sama. Okay, kita ada Puan Amira. Tafadhali. Last. Sambung. فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين. Sekali lagi. ذي قوة عند ذي العرش. Da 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 pendek. عند ذي. Okay. ذي قوة عند ذي العرش مكين. مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين وما هو بقول الشيطان الرجيم فأين تذهبون إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. حسبك. ما شاء الله. ما شاء الله. أحسنت. بغوس. ما شاء الله بغوس. Cuma kadang-kadang macam terputus sebenarnya. Yes, yes, taqim. Kalau boleh bagi dia macam continuous lah. Oh, macam. Continuous. Yes, taqim. Okay. Jazakallah khairan. Waiyakum. Barakallah fiki. Jazakumullah khairan kepada semua peserta yang join saya pada recitation pada hujung. InsyaAllah kita jumpa lagi pada minggu depan. Jazakumullah khairan kepada semua yang follow online juga. Terima kasih banyak. Dan dah maghrib ni ke dah maghrib? Oh, belum maghrib lagi. So siapa yang tadi keluar tu
Tak apalah macam mana. Okey. So alhamdulillah, syukur pada Allah Taala, naktafi bihadzal qadar, insya-Allah sanaltaqi fi asbu'il qadim. Kita akan jumpa lagi pada minggu hadapan, episod ke-25 pula. Dan apa-apa hal, tunggu update daripada subscribe lah, subscribe tu channel ni. Kita punya kelas ni setiap hari Rabu jam 6 petang. Kalau ada ada request ke apa, mungkin kita boleh awalkan sikit. Saya tengok tak tahulah macam mana, tapi macam takut macam sekarang ni macam lambat sangat kan. Lambat habis. Tapi tak apa. Thank you very much. Jazakumullah khairan. Kita sudahi dengan tasbih kafarah. Apa pun yang kita belajar hari ini semoga bermanfaat. Dan semoga Allah manfaatkan kita dengan ilmu yang kita pelajari untuk orang lain juga. Jazakumullah khairan. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.